Syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yang dihormati Tuan Pengerusi, sahabat saya Ustaz Sendi, Al-Fadil Ustaz Yazid, Asatizatil Fudala wa Ikhwanil Kiram. Memperkatakan tentang cabaran, memang Islam sentiasa dicabar. Islam diturunkan kepada semua para nabi, sering dicabar. Pencabarnya adalah taghut. Sehingga Quran mengatakan walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha fajtanibut taghut. Dan kami telah utus setiap umat satu rasul diwahyukan supaya menyembah hanya Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan taghut. Ayat-ayat tentang taghut dalam Al-Quran banyak. Sehingga Allah mengatakan innal ladzina kafaru awliya'uhumut taghut. Bahwasanya orang-orang kafir itu pemimpinnya, aulianya, wali-walinya adalah taghut. Umar bin Khattab menafsirkan taghut sebagai syaitan. Tidak kira syaitanul insi aul jinni. Syaitan jenis jin atau manusia. Kalau diringkaskan dalam semua buku-buku tafsir, taghut secara ringkas bermaksud apa saja yang disembah. Dan setiap yang membawa kepada kesesatan itu taghut. Jadi kalau kita lihat taghut-taghut ini ada tiga jenisnya. Satu jenis yang di permukaan bumi berupa berhala-berhala yang disembah oleh manusia dari dulu sampai sekarang. Seperti bulan, bintang, matahari yang di atas itu disembah oleh manusia. Itu taghut. Yang di bawah di bumi, gunung, hutan, sungai, laut itu disembah oleh manusia. Itu semua dikatakan taghut. Begitu juga yang dikatakan manusia, seperti kita lihat orang-orang Yahudi menyembah Uzair. Uzair bukan taghut, tapi ditaghutkan oleh mereka kerana mereka jadikan berhala. Begitu juga orang Nasara menjadikan Isa dan Maryam, selain menyembah Allah, mereka menyembah Isa dan Maryam. Itu dijadikan taghut, berhala oleh mereka. Dan kalau kita lihat, selain daripada menyembah manusia, menyembah makhluk-makhluk yang saya katakan tadi, mereka juga menyembah patung-patung yang berbagai-bagai namanya. Itu yang boleh kita lihat di dunia. Yang kedua, taghut yang disembah oleh manusia adalah yang terdapat di alam ghaib. Seperti malaikat. Lihat dalam Al-Quran berapa ramai manusia menyembah malaikat. Mungkin untuk di bawah hujahnya masa kita terlalu sedikit. Yang kedua, jin. Berapa ramai manusia yang menyembah jin dari dulu sampai sekarang. Dan orang Melayu mengatakan jin itu bukan jin, hantu, jemalang, orang minyak dan macam-macam lagi. Itu orang Melayu. Bagaimana cara menyembah malaikat dan jin? Mereka menyeru malaikat dan jin, meminta tolong, bertawassul, berwasitah kepada malaikat dan jin. Dan yang ketiga, kalau kita lihat di alam ghaib, adalah roh-roh orang mati. Cuba lihat berapa ramai orang-orang yang
tidak diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala menyembah malaikat, bertawassul kepada malaikat, menyembah jin, bertawassul kepada jin, dan menyembah orang mati. Tidak kira para nabi, para rasul, para wali, para orang yang dimuliakan oleh mereka, ditakdis oleh mereka, ini disembah oleh mereka. Cuma apabila memperkatakan cara penyembahan, bukan semestinya sujud dan rukuk. Sebab di antara cara penyembahan adalah menyeru orang-orang ataupun makhluk-makhluk di alam ghaib tersebut. Sehingga Quran mengatakan wala tad'u ma'allahi ilahan akhara. Jangan kamu seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Seperti yang dikatakan tadi, malaikat, jin, dan roh orang mati. Dan kita boleh lihat, selain daripada yang kita lihat di dunia, yang kita boleh baca dalam Al-Quran, yang di alam ghaib, malaikat, jin, dan roh, fikrah. Ini yang paling dahsyat. Sehingga Rasulullah SAW mengkhabarkan penyembahan fikrah ni, umat kita ni, umat Rasulullah SAW terbagi kepada 73. Disebut sataftariq ummati ala 73 firqah kulluha finnar illa al-jamaah. Akan berpecah umatku kepada 73 pecahan. Semua ke neraka illa al-jamaah. Yang dikatakan 73 pecahan kerana mereka itu mempunyai fikrah, pahaman, ideologi, rakyu, hawa yang mereka bina, yang mereka cipta dan mereka sembah rakyu ni ataupun ideologi ni. Contohnya, perpecahan di dalam Islam. Syiah, Qadariyah, Murji'ah, dan yang berkembang sekarang di negeri kita, Qadianiyah, dan banyak lagi. Apabila Rasulullah SAW mengatakan akan berpecah manusia ini kepada 73, dan bila berpecah semua ke neraka kerana mereka menyembah akal-akal mereka, mereka menyembah hawa nafsu mereka, mereka menyembah rakyu mereka. Sehingga Al-Quran mengatakan ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu lihat orang yang menyembah hawa nafsunya, orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Jadi kalau kita tanya apakah hawa nafsu boleh dibentuk, boleh dilihat, hawa nafsu adalah fikrah, ideologi, pahaman yang memecahkan manusia dari dulu sampai sekarang. Cuba lihat di negeri kita di Malaysia, berapa banyak perpecahan. Jadi perpecahan ini menjadikan mereka menyembah ideologi ini, sehingga mereka sanggup memaki hamon yang lain demi untuk menjaga apa yang mereka katakan ini ideologi aku, yang berbentuk hizbi-hizbi daripada fikrah ideologi tadi. Ini bahaya kan? Jadi kalau kita tidak mau berpecah, hadis ini seperti dibaca oleh Ustaz Yazid tadi di jalur yang lain. Sataftariq ummati ala 73 firqah kulluha finnar illa al-jamaah. Di hadis yang lain, ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, yang tidak akan ke neraka, yang tidak menyembah tagut-tagut yang saya katakan tadi, sama ada tagut yang berupa yang dilihat di dunia, tagut-tagut yang ada di alam ghaib seperti malaikat, jin dan roh. Berapa ramai orang sekarang menyembah yang saya katakan tadi. Dan supaya kita terselamat daripada fikrah-fikrah menjadikan manusia berpecah, kembali kepada manhaj. Sebab kata Rasulullah, ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Apanya yang kita wajar sama seperti Rasulullah SAW dan para sahabat, manhajnya. Manhaj dikatakan sirat atau sabil atau mazhab cuma satu di dalam Islam. Kerana Rasulullah SAW pernah menggariskan satu garisan yang panjang. Khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan tawilan mustaqimah. Menggaris Rasulullah SAW satu garisan yang panjang yang lurus. Wa khatta an yaminihi khututan katsira. Wa khatta an yasarihi khututan katsira. Kemudian Rasulullah SAW setelah menggaris garisan yang panjang, baginda menggaris garisan yang pendek sebelah kanan sebelah kiri. Wa asyara biyadihi wa hadha as-subul ala kulli sabilin syaitan yad'u ilaihi atau yad'u ila an-nar atau kama qala. Jalan-jalan yang melencong ke kiri itu ada syaitan. Itu syaitan yang disembah oleh manusia. Tidak kira syaitan yang berbentuk manusia ataupun syaitan yang mengilhamkan manusia berbentuk jin yang mengajak manusia ke neraka. Inna syaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa. Syaitan itu musuh ketat bagi kamu, kenalah mereka. Jadi tagut-tagut yang ada sekarang, di antaranya tafsiran tagut ditafsirkan oleh Umar bin Khattab adalah syaitan.
Mungkin masa kita terlalu sempit untuk menjelaskan satu persatu tagut-tagut yang saya sebutkan tadi, perlukan masa yang panjang. Ya, jadi walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha fajtanibut tagut. Tinggalkanlah tagut ni, kerana tagut ini syaitan yang mengajak manusia kepada kesyirikan. Syaitan yang ketuanya iblis itu bersumpah di depan Allah Subhanahu wa taala, la aghwiyannakum ajma'in. Kata syaitan, aku akan sesatkan semua Bani Adam. Yang tidak boleh disesatkan oleh syaitan adalah golongan-golongan orang yang bertauhid. Dan tauhid, ramai orang mengatakan tauhid, bertauhid, tapi tauhidnya macam-macam. Tauhid yang mana satukah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Ingat Rasulullah SAW diutus, dan para nabi dan para rasul diutus. Wa ma arsalna min qablika rasulin wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Tidak kami utus walaupun seorang nabi atau rasul kecuali diwahyukan supaya apa? Supaya mengajak manusia menyembah, tidak boleh menyembah. Kata Allah, cuba sembah aku, tidak boleh menyembah yang lain. Fa'buduni. Jadi manusia kalau ingin kembali kepada tauhid, memahami tauhid dengan sempurna, dengan betul, pahamilah secara pemahaman salafus saleh. Apa dia pahaman salafus saleh? Pahaman salafus saleh adalah pahaman yang ambil daripada Al-Quran dan hadis. Quran mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Dahlah kamu sekalian ni tahu tentang la ilaha illallah. La ilaha illallah ada rukun, syarat dan tuntutannya. Saya yakin kalau seorang-seorang saya tanya ada yang fail ni. Tapi saya tak akan tanya. Cuma saya minta berjihadlah fi talibul ilm, pertama untuk membersihkan akidah kita sebersih-bersihnya daripada menyembah tagut. Ada orang mengatakan, Ustaz, mak saya Islam, bapa saya Islam, apakah saya boleh jadi kafir? Subhanallah. Ramai orang mengaku seperti itu, malah syaitan dan iblis dulu juga menyembah Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga saya dengar separuh tadi apa yang dikhutbahkan ataupun dikuliahkan oleh Ustaz Yazid. Memang menuntut ilmu itu wajib dan berguru. Dan guru yang wajib kita pilih adalah guru-guru yang salafi sahaja. Kalau tidak, kita bermacam-macam kita dapat daripada orang yang berakidah selain akidah salafiyah. Tuan-tuan, cuba kita fikirkan. Nabi Musa alaihi salam seorang nabi dan rasul, spesialis untuk berdakwah. Cara ringkas. Apabila ditinggalkan kaumnya berapa hari naik ke Bukit Turisin, turun 40 hari saja, turun. Kaumnya minta berhala. Anak murid Nabi yang begitu hebat, utusan Allah, boleh melakukan kesyirikan dengan meninggalkan atau ditinggalkan oleh gurunya 40 hari. Antum siapa? Maka ancaman-ancaman yang kita hadapi di dunia ini adalah syaitan-syaitan yang berbentuk taghut, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, yang sentiasa mewaswaskan sudur-sudur hati-hati manusia. Dan syaitan ini tidak pernah tidur. Saya rasa sampai di sini dulu kerana katanya saya diberi 10 minit atau 20 minit, begitulah. Ya. Syukran. Bismillah. Di dalam hadis ad-dinun nasihah, qala liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li aimmatil muslimin wa ammatihim. Agama itu nasihat. Kalau saya diminta nasihat, memang umat ini akan berpecah. Jelasnya hadis yang kita baca tadi dan juga dibacakan oleh Ustaz Yazid. Kenyataan ini kita tak boleh nafikan. Walaupun perpecahan yang ada di permukaan bumi ini akan membawa manusia ke neraka, dan neraka na'udzubillah adalah tempat yang paling ditakuti oleh setiap orang yang beriman. Cuma yang boleh menyelamatkan kita daripada perpecahan, kita kembali kepada Quran dan hadis. Memang orang semua mengatakan seperti itu. Cuma anda tekankan di sini, perpecahan di dalam Islam tidak akan dapat diselamatkan kecuali apabila manusia mengetahui manhaj. Manusia mengenali manhaj. Manhaj yang ada dari dulu sampai sekarang, dari zaman Nabi yang awal sampai Nabi yang terakhir, Nabi Nuh, Rasul yang pertama, dan sampai
Rasul terakhir adalah wahyu. Siapa yang kembali kepada wahyu, dia tidak akan disesatkan. Dan kita hari-hari mengatakan ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, berilah kami atau tunjuklah kami jalan yang lurus. Tetapi kenyataannya yang sembahyang ini kebanyakannya yang paling banyak berpecah. Yang banyak bersembahyang antaranya yang paling banyak berpecah. Puncanya adalah ilmu. Contohnya salat. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Hibban, yang disahihkan oleh Syekh kita Al-Albani rahimahullah, sayakunu fi hadhihi al-ummah qaumun ya'taduna fi du'a atau kama qala fi hadisin ukhra atau fi tuhur. Akan berlaku dalam kalangan umat ini, umat Rasulullah SAW, kaum-kaum yang keterlaluan dalam berdoa dan keterlaluan dalam bersuci. Doa ini ibadah. Doa ini ibadah. Kalau doa kita, sebagaimana Ustaz tadi mengatakan ada orang Melayu minta pada jin, sedangkan anda katakan taghut, di antara taghut yang membawa kepada kesesatan adalah yang di alam ghaib, yang disuruh selain Allah, yakni jin. Kenapa manusia menyeru jin? Kerana dia tidak yakin kepada kebolehannya, dan dia tidak punya iman, ilmu sebagaimana yang sewajarnya dia ada. Sedangkan kalau kembali kepada Al-Quran, Quran mengatakan, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Boleh terjemahkan maksudnya ke dalam bahasa Melayu, apabila hamba-Ku bertanya atau minta kepadaku, aku dekat. Fa inni qarib. Fa inni qarib, apa arti qarib? Dekat. Ujibu da'watad da'i. Ujibu da'watad da'i. Aku perkenankan permintaan orang yang meminta. Ud'uni astajib lakum. Allah mengatakan, mintalah kepada aku perkenankan. Kalau di antara tagut-tagut saya katakan tadi malaikat, yang dijadikan tagut kerana diseru oleh mereka, sedangkan Allah mengatakan wala tad'u ma'allahi ilahan akhara wa annal masajida lillah. Wala tad'u ma'allahi ilahan akhara. Sesungguhnya masjid-masjid itu adalah milik Allah. Jangan kamu seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Jangan kamu seru bersama Allah seruan-seruan yang lain. Bermakna kalau kita mau menyeru, serulah Allah. Allahus Samad, Allah tempat meminta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Kau yang kami sembah dan hanya Kau tempat kami minta pertolongan. Tetapi berapa ramai orang-orang kita yang tidak minta kepada Allah, meyakini bahawa dirinya kotor, dirinya tidak layak minta terus kepada Allah. Maka oleh kerana kejahilan tentang Al-Quran tadi, dia meminta kepada perantara-perantara yang macam-macam. Saya bawa bank ni kebetulan, tu hari saya ada kuliah di Singapura. Saya bawa sebakul tangkal. Sebelumnya sahabat-sahabat kita di kuliah-kuliah saya, bila saya katakan bahawa tangkal itu boleh membawa pada kesyirikan, tangkal boleh membawa pada kesyirikan. Kenapa? Saya katakan tadi awal-awal, ada manusia yang menyembah pokok, ada yang menyembah gunung, ada yang menyembah lautan dan sebagainya. Kalau kita lihat yang menyembah gunung, batu-batu gunung tu boleh digunakan oleh mereka sesembahan. Tidak semestinya mereka menyembah gunung tu, mereka ambil sebahagian daripada gunung tu. Pokok, berapa ramai ya, sampai ada jalan yang kita nak besarkan oleh kerana ada pokok yang disembah oleh orang Hindu, terpaksa kita berperang dengan orang Hindu, bukan perang senjata ya, untuk melebarkan jalan, disembahnya pokok. Apakah ini hanya berlaku kepada orang-orang kufar yang memang tak pernah ke masjid? Tetapi ada orang-orang yang berapa kali pergi haji, pergi umrah, tapi masih pakai tangkal. Cuba lihat. Ini satu keluarga diserahkan semua tangkalnya kepada saya. Tuan-tuan, kenapa tangkal itu kita katakan syirik? Kerana dalam Al-Quran, dalam hadis, at-tamimatu syirkun. Cuba lihat tangkal-tangkal ni. Mungkin Ustaz boleh buka, ada apa? Ada gunting. Buka yang ni Ustaz. Kuning ni.
Sementara Ustaz buka, saya teruskan. Penyembahan dua, kalau kita fahami nanti, yang saya nak tekankan. Pertama tawakal, kedua menyeru. Quran mengatakan wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah orang-orang beriman bertawakal. Ini bukan main-main ya, sebakul ni. Dan cuba lihat apa di dalamnya. Tempoh hari di depan sahabat kita di Gombak, saya buka, tangkalnya sebesar ini. Orang yang kasih tangkal tak tahu ada ke sini atau tidak. Di dalamnya tuan-tuan apa? Tahu? Buah keras, cili kering, lada hitam, lada putih, bawang apa? Bawang putih. Ada jarum sebesar macam ini. Biasanya untuk masak apa? Masak sup. Tapi tangkal sebesar ni boleh jadi power. Kenapa ada power? Kerana mereka, sebagaimana Ustaz Aziz mengatakan, mereka pergi dukun. Tuan-tuan, pembuka untuk jadi syirik tempat sebenarnya. Sebut salah satu walaupun tidak dijelaskan pada malam ni. Pertama, tarekat-tarekat sufi yang menyesatkan. Saya katakan tarekat-tarekat sufi yang menyesatkan. Itu pembawa syirik paling besar. Kedua, bomoh. Ketiga, taklid buta. Keempat, adat yang dikatakan oleh ulama-ulama kita awaid. Empat perkara ni, itulah jalan-jalan yang dibuka oleh tagut untuk jadi syirik. Cuba lihat. Di dalam yang kuning tadi, dalam bahasa kita apa panggil haikal Ustaz ya? Quran yang kecil je. Kalau kita nak baca, tak boleh baca antum. Kalau boleh baca memang hebat. 30 juz. Kalau nak tengok pun tak boleh nampak. Dibungkus di kain kuning. Biasanya kalau kita tanya dukun, yang kain kuning ni asal agamanya agama Buddha. Kuning lah dia. Makanya orang kita suka pulut kuning. Di dalamnya Al-Quran 30 juz. Sedangkan kata Ibn Abbas, diriwayatkan oleh Bukhari, tangkal itu tetap syirik walaupun daripada Al-Quran. Kerana Al-Quran itu diturunkan bukan untuk dijadikan tangkal, tetapi untuk diamalkan. Yang disuruh amalkan, yang ditinggalkan, yang dilarang ditinggalkan. Ustaz boleh buka satu-satu? Tak apa Ustaz. Jadi tangkal ini kenapa membawa pada syirik? Memang adalah hadis at-tamimatu syirkun. Ada mengatakan 3 kali, ada mengatakan 2 kali. Syirik ini menyebabkan pembuatnya, kalau tidak tobat, kalau syiriknya syirik akbar, kekal dalam neraka dan semua amalnya akan batal. La in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu syirik, pasti akan dibatalkan semua amalan kamu dan kamu menjadi golongan orang yang rugi. Di antara yang bawa kesyirikan adalah tangkal. Saya tak tahu ni, bismillahirrahmanirrahim, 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 tak tahu berapa banyak. Dibungkus, pakai boleh dapat apa? Dapat power kuat. Boleh apa? Boleh kebal dan sebagainya. Dan sebelumnya juga kami dapat copper. Di dalamnya apa dia? Besi kuning. Besi kuning daripada wayar-wayar itu dipotong, dijadikan tangkal. Kita bertanya, kenapa benda-benda ini ada power, ada kekuatan, sehingga di dalam YouTube antum boleh lihat seorang laki-laki di Indonesia, dia pakai cincin, ditembak 130 peluru tembak kena tubuhnya, dia tepis begitu saja. Sedangkan dia hanya memakai batu yang diambil daripada bukit mana ataupun lautan mana. Kenapa mereka boleh jadi power seperti itu? Kerana mereka minta tolong kepada taghut yang katakan setan, iaitu sihir. Makanya man ata'arrafan fasadaq bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pergi dukun kemudian bertanya ataupun dia percaya dengan apa yang dikatakan oleh dukun, dia sudah kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quran menjelaskan tentang sihir ini, fala takfur. Kerana tukang sihir, bomo, pawang, dia 100% menggunakan syaitan. Kami pernah tahun lepas adakan seminar di Radio Batam. Apabila memperkatakan tentang dukun ni, ramai bomo-bomo bertobat. Ramai orang-orang yang main bomo ini ketakutan dia. Sebab apa? Yang paling kita takuti syirik.
Yang paling kita ketakuti syirik. Allah berfirman dalam Al-Quran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah sama sekali tidak akan mengampunkan dosa syirik, tetapi akan mengampunkan selain daripada kesyirikan bagi siapa dikehendaki. Syirik seni, permainan syaitan. Kita tidak akan mengenal syirik kecuali kembali kepada Al-Quran. Makanya pentingnya ilmu. Kenapa kita tidak mau sibuk dengan ilmu? Ilmu ini menyelamatkan kita dunia dan akhirat, menyelamatkan kita daripada kesyirikan. Cuba lihat tuan-tuan, saya tidak tahu. Mim, jim, mim, dal. Ya, mim, jim, mim. Kemudian kosong, mim, dal, mim. Ha, ya, mim, ha. Terjemahkan, cuba cerita apa maksudnya. Ada alif, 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 alif. Dal, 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 dal. Jim, jim, jim. Apa dia? Tapi bila disihir oleh tukang sihir, dipakai, ditembak tak lut. Di sini taghut yang paling besar di antaranya pembuka pintu-pintu kesyirikan, dukun. Dukun. Subhanallah. Jadi berapa ramai orang yang pakai dukun? Paling-paling tuan-tuan, tasbih itu diletak di mana? Di depan kereta, di cermin kereta. Kau tanya, Syekh, kenapa anda letak tasbih di depan kereta anda? Dapat berkat. Apa berkatnya? Nanti dijauhi daripada aksiden dan sebagainya. Subhanallah. Kalau beriktikad seperti itu, sama seperti menjadikan tasbih itu tangkal. Jangan main-main antum. Saya pernah tertengok ya, seorang perempuan Cina, dia bertasbih tapi pakai skirt. Di depannya banyak tasbih. Jadi kalau kita katakan tasbih ini antum amalkan, beramal dengan tasbih, berzikir dengan tasbih, kemudian yakin tasbih ini setelah diurut dengan perkataan zikir-zikir tentu, kalau tasbih itu antum yakin ada berkat, antum sudah syirik. Berkat itu kan tambahan. Dan berapa banyak ulama-ulama kita mengatakan bahawa tasbih adalah bid'ah kerana diambil daripada orang kufar. Dan kalau kita lihat di Mekah, paling mahal di antaranya tasbih adalah kayu koka. Sampai 300 kayu koka, hutang kayu koka. Ada orang Arab dulu mengatakan semasa saya di Universiti Pulau Pinang, dia mengatakan kayu koka ni best. Sebab apa? Cuba tengok Saddam Hussein punya istana kayu koka, tetapi kena bom oleh mereka, hancur. Sampai orang Singapura mengatakan bukan kayu koka, kayu kokak. Apa ada pada kayu koka? Begitu juga inilah permainan syaitan. Apa dia Ustaz? Nama Cina Wong Giok Peng Hod. Chan Bi apa Ustaz? Carin. Nama Cina jadi tangkal. Cina pun tak pakai tangkal dengan nama dia. Orang Melayu boleh pakai tangkal pakai nama Cina. Ni minta pakai kong ke apa ni? Pakai mana Ustaz? Allahu Akbar, sampai macam ini bodohnya orang yang tidak kembali kepada Al-Quran. Al-Quran itu ilmu. Al-ilmu ma qala Allah wa qala Rasul. Jadi perbuatan-perbuatan yang ditipu oleh taghut-taghut yang ada di permukaan bumi ini, antum berlindunglah daripada taghut-taghut ini, kembali kepada Al-Quran hadis dan sibukkan diri antum dengan ilmu. Ada satu ayat dalam Al-Quran, ini satu peringatan. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka. Siapa yang meninggalkan zikir, zikir ini ulama-ulama salaf mengatakan ilmu. Siapa yang meninggalkan ilmu, maka akan menghadapi hidup yang sempit. Memang orang-orang yang di dunia ni kalau tidak punya ilmu, sempit hidupnya, tangkal-tangkal dicari untuk melegakan hidupnya. Tidak. Yang boleh melegakan hati kita, tenang jiwa kita, kekuatan akidah kita adalah Quran dan hadis. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Hanya zikir kepada Allah, tenanglah jiwa-jiwa. Ini orang yang tidak tenang jiwanya, dicari tangkal sana, cari tangkal sini. Dan banyak lagi tangkal-tangkal yang ada, tak payah dibuka Ustaz. Ya, sebakul ni, satu malam tak habis nanti. Dan saya juga pernah dapat tangkal dalamnya keris. Keris sebesar ini. Begitu juga tempoh hari saya dapat satu tangkal yang harganya katanya 2,000. Saya buka di dalamnya apa? Adalah kalimah-kalimah alif jim, alif jim, alif jim. Dibuat satu tangkal, dijadikan tali pinggang. Anak saya dah buka atau tidak, dah buang atau tidak, alif jim, alif jim. Berapa harganya? 2,000.
Dan yang terbaru juga saya ambil tangkal kulit orang mati. Perempuan yang pertama melahirkan anak mati, itu anaknya dijadikan toyol katanya. Tahu toyol? Kemudian dahi orang mati ini diambil, dahi perempuan mati itu diambil. Tengok permainan syaitan. Pukul 12 malam, malam Jumaat, pukul 12 malam. Anda rasa pukul 12 malam kebanyakan orang takut nak pergi kubur, betul kan? Sedangkan Nabi Muhammad SAW kalau ziarah kubur waktu malam. Siapa daripada antum yang ziarah kubur waktu malam? 1/3 daripada malam dia pergi ziarah kubur. Antum tidak ada yang ziarah kubur 1/3 dari malam. Tapi kawan ni bukan ziarah kubur, curi orang dalam kubur. Apa dicuri? Dahinya. Jadi bila saya tengok, saya katakan kepada orang ni, apakah ini kulit orang mati? Ya. Di mana dicuri? Di kuburan. Waktu malam dikorek, digunting lebih kurang 2 inci tebalnya, 1 inci. Jangan buat ya. Ditulis alif jim. Alif jim. Saya tak tahu apa alif jim. Dia mengatakan ini adalah ilmu kebal. Jadi kalau berlaku peperangan, dia akan jadi kebal. Ini bohong. Kalau boleh jadi kebal, kenapa tak pergi Palestin? Tolonglah orang Palestin kasih benda-benda macam ini jadi kebal. Tapi tolonglah kalau boleh kebal pun jangan buat, kerana ini syirik. Syirik ni syirik akbar. Ya, kata pengurusi sampai di sini, insya-Allah ada soalan-soalan yang perlu jawab. Wallahu a'lam. Bismillah. Apakah hukum menggunakan biji tasbih ketika berzikir? Nak ringkas ke nak panjang? Kalau ringkas bid'ah. Kalau nak panjang, sebenarnya ini pernah berlaku di zaman Rasulullah SAW. Di zaman sahabat. Pernah 2 orang sahabat, dia menunggu di depan rumah Ibn Mas'ud. Kemudian apabila Ibn Mas'ud keluar, dia peranjat 2 sahabat ni menunggu di luar rumahnya. Jadi ditanyakan, kemudian kata sahabat ni cara ringkas ya. Ya Abu Abdurrahman, kalau kau ke masjid, kau mesti mengingkarinya. Jadi Abu Abdurrahman ke masjid, dilihatnya satu kelompok manusia. Dikumpulnya batu-batu hasa. Hasa ini batu yang digunakan untuk melontar syaitan semasa kita kerjakan ibadah haji di Mina. Jadi bila tekong ini mengatakan Allahu Akbar, yang lain Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka Abu Abdurrahman melompat ke tengah-tengah kumpulan ini. Celaka kamu. Lihat, bukan didoakan, celaka kamu. Apa perkataan ini selanjutnya? Baju Nabi kamu belum koyak, pinggan mangkuknya belum pecah. Istilah orang sekarang, kuburnya masih merah. Kamu dah buat bid'ah. Apa tekong ini mengatakan? Ya Abu Abdurrahman, ya kami baik. Baik kan? Yang dikatakan bid'ah hasanah. Sedangkan kata ustaz tadi, tidak ada bid'ah hasanah. Sampai kiamat kita tak dapat sanad yang sahih, ataupun terus tak ada sanad dia mengatakan bid'ah hasanah. Jadi dikatakan oleh Abu Abdurrahman, kalau kita ambil kesimpulan daripada kejadian ini, bid'ah. Ibn Mas'ud itu siapa? Kibarus sahabat. Ayat yang dibaca oleh ustaz tadi dalam Al-Quran, dalam surah Taubah, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum. Disebut di situ walladzina ittaba'uhum, orang yang ittiba kepada mereka. Siapa dia? Muhajirin dan ansar, yakni sahabat radhiyallahu anhum wa radwan. Percayalah kalau antum ingin mencari keridhaan Allah, ittiba'lah setelah kepada Rasulullah SAW kepada para sahabat. Sebab kata Rasulullah SAW, ashabi fil jannah, para sahabatku dalam syurga. Dan dibacakan juga tadi, khairun nasi qarni, sebaik-baik manusia itu kurunku, kata Rasulullah SAW. Kemudian diajarkan thummal ladzina yalunahum thummal ladzina yalunahum. Begitu juga Aisyah radhiyallahu anha pernah melihat kaum muslimat bertasbih menggunakan biji-biji kurma. Di separuh riwayat mengatakan, di mana tangan-tangan kamu? Di mana jari kamu? Sebab besok ini akan bercakap. Ini akan jadi saksi. Tangan-tangan yang jadikan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar yang kita urut apabila bertasbih, ini akan bercakap. Jangan katakan macam mana bercakap, tak ada soalan.
Innama qaulul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na. Adapun ucapan sambutan penerimaan orang-orang yang beriman seperti kita apabila diajak oleh Rasul, begitu juga para sahabat supaya beriman kembali kepada hukum Allah, kita katakan sami'na wa ata'na, bukan dibincang lagi. Jadi tinggalkanlah biji-biji tasbih. Syekh kita Syekh Nasruddin Al-Albani menjelaskan di dalam bukunya, asalnya biji tasbih ini diambil daripada kufar. Asalnya daripada orang-orang Majus, kemudian diambil oleh orang-orang Kristian. Kita pernah tengok cerita Solin kan? Cuba tengok tasbih-tasbih orang Solin, macam biji-biji tuku misalnya, basah. Jadi tidak perlu, sebab dalam hadis Rasulullah, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai satu kaum, jadilah kaum seperti itu. Kalau menyerupai ibadah mereka, suluk ibadah mereka, ditakuti kita sama seperti mereka. Dan ada satu lagi, bila bertasbih, diorang ada yang seperti ini. Ya, ada yang seperti ini. Apa namanya itu? Tamayul. Di dalam kitab yang ditulis oleh Imam Nawawi, At-Tibyan fi Adabi Hamlil Quran, yang dinukil daripada Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i, siapa yang bertasbih, pakai biji tasbih ataupun bertasbih yang menggoyangkan ke depan, ke belakang, ke kiri, ke kanan, itu namanya tamayul, hukumnya haram sebab menyerupai Yahudi. Sebab menyerupai Yahudi. Itu yang ke kanan, yang ke kiri, bagaimana yang berjoget? Menyerupai siapa? Saya tengok filem-filem yang mana orang-orang Afrika, orang kulit hitam di Afrika, minta maaf ya, Dayak-Dayak tu rupanya sama seperti orang yang berjoget-joget bila bertasbih dan sebagainya. Kalau tidak menyerupai orang-orang kufar yang dikatakan Yahudi, Nasrani, Majusi, juga orang-orang Majus nanti. Seperti orang-orang asli di mana yang tidak punya agama. Kita punya agama, agama kita paling mulia. Jangan lakukan seperti itu. Insya-Allah dapat dipahami. Kami student UM akan dicop sebagai Wahabi jika cenderung kepada dakwah Salafiyah. Begitulah namanya. Salafi, Wahabi jauh berbeza. Salafi itu adalah manhaj Rasulullah, manhaj Nabawi. Sebab Rasulullah SAW dalam hadis Fadailus Sahabah, hadis Muslim, hadis Bukhari Muslim, dalam bab Fadailus Sahabah, berkata kepada anaknya Fatimah radhiyallahu anha, isbiri wattaqi ni'mas salafi ana laki. Bersabar dan bertakwalah wahai Fatimah, sebaik-baik salaf aku bagimu. Kalau Rasulullah mengatakan aku sebaik-baik salaf, salaf itu Wahabi. Kalau gitu Rasulullah SAW Wahabi? Saya tanya nih, tidak kan? Begitu juga sebuah hadis Rasulullah SAW pernah mengatakan kepada para sahabat, ilhaqi bisalafinal khair Utsman bin Mas'un, temukanlah anak kesayanganku ini dengan salaf terbaik Utsman bin Mas'un. Bermakna salaf bukan saja Rasulullah SAW, para sahabat juga dikatakan salaf. Di dalam Al-Quran ada kalimah salaf, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Dijadikan mereka itu sebagai orang-orang salaf, sebagai contoh. Dikatakan orang salaf sebagai contoh kepada orang-orang yang kemudian. Jadi tuan-tuan, siapa yang menghina salaf sama seperti menghina Rasulullah. Salaf adalah dari segi bahasa al-awwalun, orang-orang yang awal-awal, sebagaimana dalam surah At-Taubah tadi ayat 100, surah 9. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Adapun orang yang mula-mula dan awal-awal daripada muhajirin dan ansar, mereka itu salaf. Sebab pengertian salaf yang mula-mula dan awal-awal. Jadi kalau mereka dikatakan salaf, apakah kita boleh menghina mereka? Siapa menghina para sahabat, kafirlah dia. Ulang lagi sekali, siapa menghina sahabat, apalagi Rasulullah, kalau dihina, kafirlah dia. Jadi salaf adalah sebaik-baik umat, khairu ummah. Jadi kalau kita mengatakan saya seorang salafi, iya, berpegang kepada manhaj yang selamat.
Sebab sekarang ya, semua orang boleh mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Dia orang mengatakan Wahabi ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Wahabi ini ataupun Salafi yang mengatakan, yang dituduh sebagai Salafi, yang dituduh sebagai Wahabi, bukan ahli sunnah wal jamaah katanya. Cuba lihat dalam YouTube misalnya, dalam internet, mereka mengatakan Salafi ini yang dikatakan Wahabi kafir, sesat, entah apa-apa lagi. Saya katakan bahawa yang paling jelas ilmu yang diamalkan oleh orang salaf adalah Al-Quran. Al-Quran tidak boleh dipertikaikan. Saya contoh ya, kenapa mereka boleh marah kepada antum sekalian. Antaranya, kadang-kadang mereka datang kepada kita, Aina Allah, lihat bahasa Arab, Aina Allah, di mana Allah? Kita katakan fis sama, anta Wahabi ini. Kita jawab seperti itu, katanya Wahabi. Sedangkan Al-Quran mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, Allah bersemayam di atas arasy. Hadis Muslim, Rasulullah SAW mengatakan kepada seorang muslimah, anti mu'minah, kerana mengatakan Allah di langit. Jadi salaf adalah yang terbaik kerana salaf kembali kepada Quran hadis, dan Nabi mengatakan taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnat rasulih. Kami tinggalkan kepada kamu dua. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Apa dia? Quran dan hadis, kitab Allah wa sunnat rasulih. Kalau ini jaminan Rasulullah SAW, tidak ada jaminan yang paling benar, paling betul kecuali jaminan Rasulullah dan jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Jadi jangan takut kalau antum dikatakan Salafi, dan kalau dikatakan Wahabi bermaksud Salafi, bersyukur. Ya. Kalau Wahabi itu Salafi, bagus. Apa salahnya? Tapi mereka takut kerana apabila orang kembali kepada manhaj salaf, orang yang bermanhaj salaf jelas hujahnya. Sehingga hadis mengatakan la tadzalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man hadzalahum. Akan ada golongan daripada umatku yang terang-terang melahirkan kebenaran. Kita yang melahirkan kebenaran. Apabila ditanya apa hukum ni, kita menjawab qala Allah wa qala Rasul wa qala sahabah. Terang, sebab Quran kita di Mekah, Quran kita di Malaysia sama, Quran kita di Indonesia, di Singapura sama. Jadi jawapannya sama. Tetapi ada orang-orang yang pakai rakyunya, akalnya, yang anda katakan tadi, taghut yang ketiga, yakni menyembah akal. Mereka tidak sudi menggunakan Al-Quran, tetapi menggunakan akal-akalnya untuk menjawab. Sehingga kalau ada 10 orang nak pergi haji, kita tanya kepada 10 orang yang berguru dengan guru yang belajar dengan guru-guru haji ataupun guru-guru yang mengajar guru haji, 10 jawapannya. Sebab tak kembali kepada Al-Quran. Saya kadang-kadang adakan kuliah, alhamdulillah hampir seluruh Malaysia ya. Ada orang nak pergi haji, 10 orang saya tanya, macam mana pendapat anta? Yang ini lain, yang ini lain, yang ini lain. Gurunya mana? Gurunya itulah. Ia bukan guru Salafi. Tetapi kalau kita kembali kepada guru Salafi, semua sama, tidak ada perbezaan. Sebab jawapannya Quran dan hadis. Wallahu a'lam. Ustaz. Kami student UM akan dicop sebagai Wahabi jika cenderung kepada dakwah Salafiyah. Begitulah namanya. Salafi, Wahabi jauh berbeza. Salafi itu adalah manhaj Rasulullah, manhaj Nabawi. Sebab Rasulullah SAW dalam hadis Fadailus Sahabah, hadis Muslim, hadis Bukhari Muslim, dalam bab Fadailus Sahabah, berkata kepada anaknya Fatimah radhiyallahu anha, isbiri wattaqi ni'mas salafi ana laki. Bersabar dan bertakwalah wahai Fatimah, sebaik-baik salaf aku bagimu. Kalau Rasulullah mengatakan aku sebaik-baik salaf, salaf itu Wahabi. Kalau gitu Rasulullah SAW Wahabi. Saya tanya nih, tidak kan? Begitu juga sebuah hadis, Rasulullah SAW pernah mengatakan kepada para sahabat, ilhaqi bisalafinal khair Utsman bin Mas'un, temukanlah anak kesayanganku ini dengan salaf terbaik Utsman bin Mas'un. Bermakna salaf bukan saja Rasulullah SAW,
Para sahabat juga dikatakan salaf. Di dalam Al-Quran ada kalimah salaf. Faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Dijadikan mereka itu sebagai orang-orang salaf, sebagai contoh. Dikatakan orang salaf sebagai contoh kepada orang-orang yang kemudian. Jadi tuan-tuan, siapa yang menghina salaf sama seperti menghina Rasulullah. Salaf adalah dari segi bahasa al-awwalun, orang-orang yang awal-awal, sebagaimana dalam surah At-Taubah tadi ayat 100, surah 9. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Adapun orang yang mula-mula dan awal-awal daripada muhajirin dan ansar, mereka itu salaf. Sebab pengertian salaf yang mula-mula dan awal-awal. Jadi kalau mereka dikatakan salaf, apakah kita boleh menghina mereka? Siapa menghina para sahabat, kafirlah dia. Ulang lagi sekali. Siapa menghina sahabat, apalagi Rasulullah kalau dihina, kafirlah dia. Jadi salaf adalah sebaik-baik umat, khairu ummah. Jadi kalau kita mengatakan saya seorang salafi, iya, berpegang kepada manhaj yang selamat. Sebab sekarang ya, semua orang boleh mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Dia orang mengatakan Wahabi ini bukan ahli sunnah wal jamaah. Wahabi ini ataupun salafi yang mengatakan, yang dituduh sebagai salafi, yang dituduh sebagai Wahabi, bukan ahli sunnah wal jamaah katanya. Cuba lihat dalam YouTube misalnya, dalam internet, mereka mengatakan salafi ini yang dikatakan Wahabi kafir, sesat, entah apa-apa lagi. Saya katakan bahawa yang paling jelas ilmu yang diamalkan oleh orang salaf adalah Al-Quran. Al-Quran tidak boleh dipertikaikan. Satu contoh ya, kenapa mereka boleh marah kepada antum sekalian? Antaranya, kadang-kadang mereka datang kepada kita, Aina Allah, lihat bahasa Arab. Aina Allah, di mana Allah? Kita katakan fis sama, anta Wahabi ini. Kita jawab seperti itu, katanya Wahabi. Sedangkan Al-Quran mengatakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, Allah bersemayam di atas arasy. Hadis Muslim, Rasulullah SAW mengatakan kepada seorang muslimah, anti mu'minah, kerana mengatakan Allah di langit. Jadi salaf adalah yang terbaik kerana salaf kembali kepada Quran hadis, dan Nabi mengatakan taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima falan tadillu abada, kitab Allah wa sunnat rasulih. Kami tinggalkan kepada kamu dua. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Apa dia? Quran dan hadis, kitab Allah wa sunnat rasulih. Kalau ini jaminan Rasulullah SAW, tidak ada jaminan yang paling benar, paling betul kecuali jaminan Rasulullah dan jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Jadi jangan takut kalau antum dikatakan salafi, dan kalau dikatakan Wahabi bermaksud salafi, bersyukur. Ya. Kalau Wahabi itu salafi, bagus. Apa salahnya? Tapi mereka takut kerana apabila orang kembali kepada manhaj salaf, orang yang bermanhaj salaf jelas hujahnya. Sehingga hadis mengatakan la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man hadzalahum. Akan ada golongan daripada umatku yang terang-terang melahirkan kebenaran. Kita yang melahirkan kebenaran. Apabila ditanya apa hukum ni, kita menjawab qala Allah wa qala Rasul wa qala sahabah. Terang, sebab Quran kita di Mekah, Quran kita di Malaysia sama, Quran kita di Indonesia, di Singapura sama. Jadi jawapannya sama. Tetapi ada orang-orang yang pakai rakyunya, akalnya, yang anda katakan tadi, taghut yang ketiga, yakni menyembah akal. Mereka tidak sudi menggunakan Al-Quran, tetapi menggunakan akal-akalnya untuk menjawab. Sehingga kalau ada 10 orang nak pergi haji, kita tanya kepada 10 orang yang berguru dengan guru yang belajar dengan guru-guru haji ataupun guru-guru yang mengajar guru haji, 10 jawapannya. Sebab tak kembali kepada Al-Quran. Saya kadang-kadang adakan kuliah, alhamdulillah hampir seluruh Malaysia ya. Ada orang nak pergi haji, 10 orang saya tanya, macam mana pendapat anda? Yang ini lain, yang ini lain, yang ini lain. Gurunya mana? Gurunya itulah. Yang bukan guru salafi. Tetapi kalau kita kembali kepada guru salafi, semua sama, tidak ada perbezaan. Sebab jawapannya Quran dan hadis. Wallahu a'lam. Ya Ustaz. Boleh teruskan? Iya. Apakah pendapat Ustaz tentang Ikhwanul Muslimin dan Said Qutb? Saya tidak pernah mengkafirkannya.
Tetapi orang Islam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Apabila orang Islam melihat kemungkaran, adalah ubah dengan tangannya, kalau tidak mampu dengan mulutnya, kalau tidak mampu dengan hatinya, itulah yang paling lemah imannya. Semua tokoh-tokoh ikhwan muslimin bukan maksum, bukan nabi, bukan malaikat, ada kesilapannya. Jadi kesilapan-kesilapan ini kami datang untuk membetulkannya. Kerana ada dalam satu hadis Bukhari, man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amala biha ila yaumil qiyamah. Siapa mencontohkan sunnah yang buruk, yakni yang boleh membawa dosa, maka baginya dosa dan orang-orang yang mengikutnya sampai hari kiamat. Maka kesilapan-kesilapannya kami bangun untuk membetulkannya. Yang ini silap, terutama di segi akidah. Bukankah manusia bila mati, pertama sekali dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala akidahnya, kedua baru amalannya. Bagaimana kalau kita lihat di dalam tafsir-tafsir Said Qutb yang begitu banyak yang bertentangan dengan akidah, kita betulkan. Apakah kita menghina dia? Tidak. Itu kewajiban kita membetulkannya supaya dia di alam barzah insya-Allah dapat kerahmatan. Mungkin dia tidak sengaja dalam hal-hal seperti ini, kerana dia bukan seorang ulama tetapi penulis. Sehingga dia mengatakan bukan tafsir fi dalil Quran, itu tulisan, bukan tafsir. Yang kita mengatakan tafsir kenapa? Sebab ada beratus kesilapan di dalam buku tafsir fi dalil Quran. Bila dibetulkan bukan menghina, bila dibetulkan bermakna kita menyelamatkannya. Tetapi bagi orang yang tidak faham, seolah-olah apabila menyentuh ikhwanul muslimin, oh tidak boleh disentuh. Makanya bagi kita, apabila ikhwanul muslimin manhajnya selamat, kita katakan selamat. Kalau manhajnya tidak selamat, kita jelaskan manhaj yang selamat. Apa itu manhaj yang selamat? Manhaj yang selamat adalah manhaj salaf. Saya ada tulis satu kitab Ikhwanul Muslimin dan Ikhwanul Muflisin. Di situ saya bukan mengkafirkan Ikhwanul Muslimin. Tidak, sekali tidak. Sebab kita bukan jamaah takfir. Mengkafirkan orang yang belum layak dikafiri, kekafiran itu akan terpantul kepada yang sepenuduh. Kita bukan jamaah tadlil yang suka menyesatkan orang. Kita bukan jamaah tabdi' yang suka membid'ahkan orang. Kita bukan jamaah tafsik yang suka memfasikkan orang. Kita jamaah salafi. Tugas para salafi adalah berdakwah dengan hujjah yang jelas. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Balagh mubin, dengan bayan. Setelah ditegakkan hujjah, beri bayan. Jadi kesilapan-kesilapan, jangan kita katakan bahawa ikhwanul muslimin satu golongan yang maksum. Jangan kita katakan ikhwanul muslimin adalah golongan salafi yang paling selamat. Subhanallah. Ada satu akidah di dalam Islam namanya ghalau. Ghalau membawa kepada kesyirikan. Sehingga ahli kitab dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Wahai ahli kitab, kamu jangan galau dalam agama kamu. Yakni galau kepada siapa? Kepada pemimpin-pemimpin di antaranya. Pemimpin diangkat, ditakdiskan, sehingga pemimpin ini dikatakan tidak punya salah. Jadi bertelitilah antum apabila menilai pemikiran seseorang, dan anda katakan taghut yang di antara terdapat di permukaan bumi adalah pikiran. Jadi dikatakan ahlil hawa. Dan lihat ya, ada manusia yang menyembah hawa nafsunya. Bagaimana manusia menyembah hawa nafsunya? Quran mengatakan, dua kali disebut ayat ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, dan yang satu lagi afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu lihat orang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuhannya? Bagaimana menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan? Itu fikrah-fikrah yang bertentangan dengan Quran, tetapi kita terima sedangkan kita tidak tahu isi Al-Quran. Jadi ulama-ulama salaf membetulkan fikrah ikhwanul muslimin bukan untuk menjatuhkannya, tetapi untuk menyelamatkannya, supaya orang-orang yang dikatakan tokoh-tokoh ikhwanul muslimin ini yang sudah pulang ke sisi Tuhannya mendapat kerehatan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, soalan ini banyak disoalkan kepada saya. Rasulullah SAW menggariskan garis yang banyak di tepi, garisan yang lurus. Khatta Rasulullah SAW khattan tawilan, satu khat, satu garisan. Wa an yaminihi wa an yasarihi khututan tawila. Sebab kita mesti ingat, ramai orang mengatakan ahli sunnah wal jamaah sekarang. Anda katakan, saya pernah tengok satu stiker Syiah mengatakan ahli sunnah wal jamaah.
Sufi yang pahaman bermacam-macam, sehingga saya pernah dengar di situ pula orang sufi ini berdoa setelah tahlil, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Yasin, ya Yasin, ya bi barakati Yasin. Apa hukumnya Ustaz? Syirik akbar begitu Ustaz? Syirik akbar. Yang diseru siapa? Orang mati. Anda katakan di antara yang jadi tagut roh orang yang sudah mati kalau diseru, sebab innaka la tusmi'ul mauta. Allah mengatakan kamu semua tidak boleh jadikan orang mati itu mendengar, dan orang mati kalau disuruh tak boleh turun, walaupun Abdul Qadir Jalani, walaupun Nabi Muhammad, kerana min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Orang yang mati itu di alam barzakh, dia tidak boleh keluar kecuali di hari kebangkitan. Bagaimana kita seru? Subhanallah. Jadi kita perlu meneliti dengan disiplin ilmu. Jangan kita menghukum sesuatu, menghukum seseorang, menghukum kumpulan, menghukum jamaah, menghukum siapa pun tanpa ditegakkan hujah terlebih dahulu. Iqamatul hujjah dulu. Tegakkan hujjah dulu. Tabayun, berilah penjelasan, baru kita berhukum. Jadi telitilah tulisan-tulisan yang ditulis oleh para ulama salafus saleh, di antaranya bin Baz, Al-Albani, Syekh Utsaimin tentang jamaah ikhwan muslimin, antum dapat jawabannya. Tapi jangan taklid, kerana di antara yang membawa kepada kesyirikan taklid, sebagaimana Adi bin Hatim menemui Rasulullah SAW, dipakainya satu cross, gelang. Kata Rasulullah SAW, "Itrah ya Hatim, buang berhala yang di leher kau ya Hatim." Maka dibacakannya ayat, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Mereka menjadikan arbab dan ruhban mereka Tuhan selain Allah, yang disembah. Adi mengatakan kami tidak sembah, kerana Adi menyangka bahawa penyembahan itu rukuk dan sujud. Rupanya taklid buta. Taklid buta boleh membawa kepada kesyirikan. Dan Imam Syafi'i dalam kitabnya mengatakan bahawa taklid buta satu daripada penyebab kesyirikan. Apa itu taklid buta? Terima saja tanpa dikaji. Ketua agama Yahudi dan Nasrani mengatakan ini halal, Allah mengatakan haram, tapi yang diikut siapa dia? Ketua agamanya ruhban dan arbab. Ini syirik. Maka dalam hal disiplin ilmu, kembalilah kepada Al-Quran, kembalilah kepada hadis, dan fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada pakar-pakarnya jika kamu tidak mengetahui. Siapa pakarnya? Ahli ilmu, ahli Al-Quran dan ahli hadis, ahli fiqh. Jadi kalau mereka mengatakan begini begitu hukumnya, ya kita katakan itulah yang paling benar. Ya. Jadi Allah alam, sebenarnya persoalan ini adalah persoalan yang terlalu kontroversi dan terlalu macam-macam boleh jadi. Makanya saya rasa setakat ini saja. Ya Ustaz.